tadi saya mau pergi ke Taman Alam Kuala Selangor ni, tapi nampak macam tutup. So tengok nampak monyet-monyet, banyak sini monyet. Monyet. Pusing depan sini lah. Ni dah ada macam mangrove lah, mangrove jalan dalam sana. Tapi nampak macam tutup ni. Buka ke tutup ni? Tak pasti ni. Oh, nampak macam tutup Taman Alam Kuala Selangor. Mungkin disebabkan apa ni, hak pengundi kot. Tutuplah pula. Okay, saya pergi ke tempat lain. Tempat sana tadi ada nampak monyet warna hitam. Jom kita tengok. Okay, saya tengok macam ada orang jalan kaki naik atas ni tadi. Turun dari atas, turun bawah. So, saya ikut jalan kaki sini jugalah. Kalau tengok map, dia sudah dekat dengan Bukit Melawati atas ni. Okay, let's go. Let's see what we have over here. Sekarang pukul 2.44 petang. So, saya jalan sajalah. Tengok. Bening kalowi, makan mentagang banyak sangat. Okay. Taman alam tu Selangor tutup. Rugi tak dapat masuk. Kalau tak ambil feel dalam sudah. Boleh tahan ni atas ni. Bau sini sudah penat. Tu banyak kubur. Kubur orang perang dulu-dulu rasanya lah. Ini dia. Oh, cantik. Oh. Apa tulis ini? Oh. Ini ada projek sini. Duduk sini dulu. Kan penat naik, penat naik motor. Bagus dia ada pondok. Tu ada perigi beracun di sana. Okey. Sudah lihat sekejap. Oh ni Chinese Cemetery, kubur Cina. Tengok perigi beracun dulu. Ni Museum Permainan Tradisional Rakyat. Macam mau tengok ni. Perigi beracun. Poison well. Airnya berisi racun. Hasil ramuan beberapa jenis getah dan miang rebung. Oh, ini muzium mainan, laman budaya atas ni, taman alam, perigi beracun, rumah api, Baitul Hilal, Meriam, Rangga, Pusat Melawati. Oh, saya di sini sekarang. Oh, ni tempat yang boleh pergi atas ni. Ini dia perigi beracun. Oh, beracun. Tengok dalam dia. Sudah tidak beracun. Ini pentas. Oh, tu ada monyet. Monyet warna hitam tu. Tu ada toilet. Tu monyet. Tu apa nama monyet ni? Tapi banyak kat sini lah. Black tail monkey ke apa? Saya tak pasti. Anyway, saya mau ambil gambar map dulu. Senang jalan. Tengok. Buka ke tidak, macam tutup. Museum Mainan Tradisional Rakyat daerah Kuala Selangor. 9.30 pagi sampai 5.30 petang. Oh.
cantik. Oh, nice. Ini dia. Oh, main sepak takraw ni. Nice. Museum permainan rakyat. Macam tak ada orang. Okey. Jom kita masuk dalam. Buka, ada orang jaga. So, enjoy. Museum permainan tradisional. Semana dulu sini. Wah, oh, sejuk, ada ikon. Oh, wow. Alat-alat buat wow ni. Ni sama baling tin kaki tiga, main guli, main gasing, mengimbau kenangan. Ni semua saya pernah main dulu. Oh, main congkak. Nice. Wow dia. Oh, congkak dia, tengok batu-batu. Ni apa ni? Permainan wow. Ha, permainan wow. Ini alat-alat untuk buat wow. Tujuh para getah. Ini pernah main ni. Lompat untai getah. Congkak. Ha, ni congkak. Jang-jang jala. Ini tutup botol. Guna ni saja. Tapi ni belakang ni gasing. Oh, cepek zing. Ni harimau dan kambing. Lada lila tamtum. Oh ni, yang gasing ni. So, pelbagai jenis gasing. Wah. Wow. Bagus dia letak kartun macam ni. Budak-budak senang faham. Gusti tangan. Gusti lengan ni. Police entry. Okey, kita apa ada sini. Teng-teng. Ah, main teng-teng. Pernah main. Letup-letup. Ah, ni, pernah main juga. Ni dah. Letup ni. Fuh. Shock main. Tarik upeh. Main guli. Dulu pernah. Oh, main takraw ni. Acah patung. Rip-rip ram. Ini dia. Bola tin. Kaki hantu. Lori kayu. Tu lori kayu. Enjit-enjit semut. Sakit naik atas. Atau harimau. Biji getah. Oh. Ini dia. Senapang kayu. Enggak semua mainan. Oh, ada lagi sini. Bola chop.
Oh ni bola tepuk, kapal terbang, plastik. Ni main apa ni? Buai latip, telefon, tin susu, anak patung, kereta sorong, mercun plak, konda kondi. Dam Cina, sepatu tempurung. Sepak bulu ayam. Sepak raga bulatan. Damaji Legend 1-2 Zoom. Oh ni batu seremban ni. Kelereng. Semua mainan legend. Okay, sejuk sudah aircon. Saya tengok apa ada kat bawah. Ada pondok dia. Pondok. Tak ada lagi untuk mainan-mainan sikit-sikit saja bawah. Okey, jom kita ke sini pula. Ni muzium permainan tradisional di sini tadi. Oh, ni dah ada tulis. Okey. Fuh, naik jambatan ni. Jambatan cantik warna-warni. Ni muzium permainan tradisional di sini. Wah tu ada kawan. Ni ada monyet. Dia ikut saja kawan dia. Wah tu ada banyak. Ada banyak monyet sini. Jom kita jalan lagi naik atas. Tengok apa yang ada. Di Pigi Wacun sini, atas sini. Tuh, ada lepak-lepak. Ada taman permainan. Oh ni lighthouse. Banyak monyet atas ni. Tuh monyet-monyet semua. Monyet. So siapa takut monyet, susahlah nak naik atas ni. Jangan takut monyet. Tu ada meriam sini yang kita tengok. Ada meriam sini. Meriam tembak sana tu ada semua. Ada meriam. Ni dia Altingsburgs Lighthouse. Macam mana sebut, nanti tengoklah. Lupa ejaan dia tadi, panjang sangat. Ni semua meriam tepi ni. Boleh duduk sini. Altingsburg Lighthouse di Bukit Malawati. Nice.